Okay guys, jadi ni order daripada Tuan Zayan. Okay, 3986 nombor akhir telefon owner lah. Okay, sebagai rujukan. Okay, jadi ni CDT PNP A5. Okay, jadi jika berminat nak power pickup top speed padu api kuat no cut off. Okay, boleh hasilkan power pickup top speed yang maksimum. Mesin kawan-kawan boleh try. Okay. Jadi ini adalah CDT PNP EFI Wave 100 SYM E-Bonus 110 MR1 EFI Class 1 boleh pakai. Okay, cabut soket. Okay, lepas tu kita ambil CDT, kita akan pasang lah. Okay, semudah ABC. Okay, dah siap. Ha, dah boleh guna lah. Jadi siapa yang nak power pickup top speed dia, okay, yang ada cut off pun, okay, boleh pakai CDT. Okay, memang terbaik lah. Okay, jadi memang KCDT dah pakai daripada tahun 2015. Okay, ha, jadi KCDT dah R&D untuk produk ni memang hujung top pun memang hidup. Okay, memang ada pergi-pergi. Okay, siapa yang nak up spec, okay, sampai 70, okay, ha, boleh pakai, tak ada masalah. Ha, blok 68, okay, blok 53, 56, 55, 54, okay, 59, 60 sangat sesuai. Okay, ha, jadi untuk CDT ni KCDT bagi waranti 3 tahun. Okay, jadi jika berminat untuk order CDT boleh WhatsApp KCDT 0189017832. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe, like, komen dan share yang terbaik. Setting motor dengan betul supaya top speed ada pergi-pergi.